Kalau perhatian selalu kalah pada banding hidup dengan media sosial, mungkin yang perlu diubah bukan niat saja, tetapi sistem. Kalbu Fit. Sekat gangguan, jaga ibadah, muat turun di Play Store. Yang mencuri syukur dan keyakinan diri bukan satu sesi panjang sahaja, tetapi ribuan buka kunci kecil yang tidak pernah kita niatkan. Kita sering fikir masalah banding hidup dengan media sosial cuma lemah disiplin. Sebenarnya persekitaran digital kita terlalu mudah, terlalu dekat dan terlalu cepat memberi ganjaran. Di sini, kajian membantu kita namakan masalah dengan lebih tepat. PubMed Betty Analysis menyebut, kajian ini memfokuskan hubungan antara keresahan sosial dan penggunaan media sosial bermasalah. Polo ban efus makin terang bening bentang. PubMed dan buan kos dan gumran undang-undang dan himes kualamkan kini kemen ke diukun dan uskan dan kunken. Kabuk mandat pen mandan kun dan man kun dan ben dan kun dan pen dan gun dan ben ben kun dan gun ben ben kun dan ben ben dan kun dan kun dan dan. Apabila syukur dan keyakinan diri terganggu berulang kali, kita bukan cuma hilang masa, kita hilang rasa mengawal pilihan sendiri. Bila isu banding hidup dengan media sosial diletakkan di bawah cahaya wahyu, Surah At-Taghabun ayat 11 menjadi pengingat. Allah membimbing hati orang yang beriman kepadanya. Maka yang dijaga bukan skrin sahaja, tetapi masa, niat dan adab. Untuk berubah, jangan mula dengan niat besar sahaja. Mula dengan satu pagar kecil yang jelas. Kurangkan akaun yang mencetus hasad. Jika gagal sehari, jangan buang sistemnya. Kecilkan langkah dan mula semula. Langkah rohani tidak perlu panjang untuk bermula. Dalam isu banding hidup dengan media sosial, Surah Al-Hadid ayat 23 memberi arah hati supaya tidak tenggelam dalam sedih atau bangga berlebihan. Mulakan dengan zikir pendek, baca beberapa ayat Quran, tulis niat atau duduk sebentar tanpa skrin. Telefon hanya alat. Pilihan kita menentukan sama ada ia membuka manfaat atau mencuri syukur dan keyakinan diri. Kalbu Fit, sekat gangguan, jaga ibadah. Hadir untuk orang yang kamu sayang. Muat turun di Play Store.